Tapi sama-sama kita saksikan, ini ada satu laporan khas Merdeka yang membawa tajuk Semangat Keluarga Malaysia. Sama-sama kita saksikan. Walaupun sibuk menguruskan perniagaan, Dato' Andrew Tiong tetap meluangkan masa dan aktif dalam menyalurkan bantuan kepada penduduk di sekitar Lembah Kelang, terutamanya keluarga miskin. Beliau yang juga aktivis sosial dari Persatuan Pembangunan Progresif PPP turut memberikan bantuan dari aspek barangan keperluan. Dato' Andrew Tiong sendiri akan bertemu penduduk yang menghadapi masalah dan cuba untuk membantu mereka. Kalau kita rakyat boleh bantu rakyat lebih baik sebagai keluarga Malaysia, kita boleh makanan macam beras, gula, apa tu, Milo, semua itu. Okay. So itulah kita boleh bantu. Pertubuhan Kebajikan Ehsan Jaya antara NGO yang aktif membantu orang ramai yang memerlukan. Pengasasnya, Dato' Suresh Rao akan mengenal pasti keluarga miskin untuk diberikan bantuan. Selain itu, lebih 500 bungkus makanan akan diedarkan kepada penduduk di sekitar Selayang dan Rawang setiap hari. Rakyat bantu rakyatlah kita punya prinsip, dan sebagai cadangan kerajaan keluarga Malaysia, dan kita ikutilah sebagai keluarga Malaysia, kita bantu kepada mereka yang memerlukan, dan syarikat kami sentiasa memperhatikan yang memerlukan orang yang susah tu. Kita jumpa dia orang dan kita membantu kepada mereka apa yang dia perlukan. Ini pula Lila Ruzaini Muhammad Hussein, usahawan dan Presiden Helping Shoulder yang menghulurkan bantuan kepada kanak-kanak gelandangan, jalanan dan yang tidak mempunyai dokumen pengenalan diri. Beliau turut menyumbangkan barangan keperluan untuk pendidikan dan makanan kepada kanak-kanak tersebut yang bersekolah di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih SBJK yang terletak di Chow Kin. Tetapi sebagai untuk meraikan keluarga Malaysia dan kita bantu sesama kita, saya sebagai Usanita turun ke Padang untuk membantu sekolah ini dan kanak-kanak di sekolah ini dengan memberi bantuan buku untuk pelajar-pelajar yang bakal menduduki peperiksaan SPM tidak lama lagi, banyak 9 orang, dan juga bantuan makanan, minuman dan sebagainya di sekolah ini. Mungkin kita melihat bantuan yang diberi satu perkara biasa, namun ia sebenarnya sangat bermakna kepada orang yang menerimanya. Ia jelas menunjukkan konsep keluarga Malaysia berjaya menyuburkan perpaduan dalam rakyat berbilang kaum, sekaligus mampu mengekalkan keharmonian dan keamanan yang kita kecapi selama ini. Konsep keluarga Malaysia yang telah diilhamkan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob terus menjadi ikutan rakyat Malaysia. Ini jelas dibuktikan dengan bantuan dan kerjasama sesama rakyat, tidak kira daripada kaum Melayu, Cina atau India, ia tetap utuh di dalam hati dan sanubari rakyat. Apa yang jelas boleh kita lihat di sini, rakyat bantu rakyat tanpa mengira kaum di bawah bumbung Malaysia dengan konsep keluarga Malaysia. Muhammad Chidasami, RTM.